sepanjang tahun 2019 bermula daripada Januari hingga ke Oktober, di mana penguatkuasaan JPJ telah mengesan sebanyak 143,869 kesalahan yang dilakukan oleh kesalahan trafik. Jadi ini seluruh negara. Okey, di mana 21,688 adalah melibatkan melanggar lampu isyarat. Manakala gagal memakai tali pinggang kereta adalah 17,021 kesalahan. Okey, lebih muatan ini yang paling popular, lori lah ni. Sebanyak 24,459. Tidak memakai topi kereta 9,983. Memotong garisan berkembar 8,220. Memotong menggunakan lorong kecemasan 6,073. Okey, memotong di barisan sebelah kiri 6,051. Manakala menggunakan telefon bimbit semasa memandu 5,005. Di mana jumlah kenderaan yang kita telah periksa dan telah ambil tindakanlah sebanyak 1,365,835. Dan JPJ dalam tempoh daripada awal tahun sampai sekarang telah mengeluarkan sebanyak 1,028,387 notis saman. Di mana daripada kesalahan ni, mana kesalahan yang boleh dikatakan paling tinggi ialah jumlah kesalahan melibatkan tiada menggunakan lesen memandu, iaitu sebanyak 275,554. Jadi ini adalah statistik kita daripada awal tahun sampai sekarang. Okey, di seluruh negara.